naik. Cepat ada dia naik ah naik. Oh la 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 la. Kamu mandu dulu punya orang main. Makanan. Sini makanlah. Ini kan. Kak. Ya. Sepasang eh. Woi, bo. Bo. Ini manja. Oh mak sini mak. Oh mak. Wah, comel mak. Wah. Ya lah. Woi. Omboi, kenek mau ni. Ya muka. Woi. Oh, aduh. Tu belah tu. Okay. Hey. Wow, maaf kaki orang ni. Baik. Kenapa main tadi ke tayar? Tak pergi apa? Tan nana. Pak Itan nana. Pak kencing. Tiga. Hoi. Eh. Ah, iba kau jangan kasut dia. Jangan kasut dia. Eh, tanduk mana tu? Aisyah tepi dulu. Tepi kami nak masuk ni. Tepi. Lari lah. Lama. Tepuk tangan. Lawan. Wah.
tengok.